Pertama, agama ini kita kena rasa berhajat. Kita kena rasa berhajat pada agama. Jangan kita rasa agama yang berhajat pada kita. Benda yang berbeza. Dulu saya pernah cerita bab sedekah. Sedekah ni para ulama mengatakan, kalau nak mudah nak dapat ikhlas ni, kena rasa kita berhajat nak bagi. Bukan orang tu berhajat. Para ulama mengatakan, kalaulah, kata Maulana Zakaria, satu orang yang dia rasa orang lain yang berhajat pada pemberian dia, maka agama dia akan runtuh. Agama dia tak terdiri. Agama dia akan luntur, akan rapuh, akan kurang. Dan satu orang kalau dia memberi sesuatu perkara tadi dengan niat dia berhajat, aku yang nak bagi ke orang ni, sedekah ni aku yang nak bagi, bukan sebab orang tu nak, aku yang nak bagi. Para ulama mengatakan agama dia terbina, agama dia akan kuat, agama dia akan strong dan sebagainya. Begitu jugalah para ulama mengatakan dalam ilmu agama. Ilmu agama, para ulama mengatakan kita kena rasa kita yang berhajat pada ilmu agama. Bukan ilmu agama yang berhajat pada kita. Kalau kita rasa sesuatu benda tadi kita yang berhajat, perbuatan kita akan seperti mereka yang betul-betul berhajat. Maka kita akan tunggu, kita akan usaha untuk faham, kita akan usaha dan sebagainya, sebab kita berhajat. Dan ulama bagi tamsilan, kata Maulana Abdul Hamid Fidhullah Ta'ala, Mudi di Miftul Ulum, di Sirib Talim, Daurah Hadis, dia cakap apa? Jadi contoh, satu orang, kita ni nak kahwin, satu orang ni dia nak kahwin, jatuh cinta lah kat satu orang perempuan. Dia dapat tahu perempuan ni pun tak minat dia sangat. Perempuan tu tak minat dia sangat. Bapak dia pun cengih sikit. Tercengih, cengih sikit bapak dia ni, lain-lain sikit. Orang tahu cakap cengih cengih. Maka bapak ni pun tak suka kita tahu, tak suka orang ni tadi. Tapi orang ni entahlah macam mana, kata Mullah Hamid, terpandang pertama. Dia terpandang perempuan tadi, dia minat. Maka usaha dia pun kena lain-lain, sebab dia yang berhajat, orang tadi tak berhajat. Cuba satu orang yang dia pergi pada perempuan yang berhajat pada dia. Perempuan tu nak kat dia, minat kat dia juga. Usaha dia tak sama dengan orang yang tidak berhajat. Biasa-biasa dia kata tak terima pun tak apa, sebab perempuan tu nak kat dia. Cuma perempuan tu tak nak kat dia. Para ulama mengatakan begitulah agama itu membuat. Solat, kita yang berhajat pada solat, bukan solat berhajat pada kita. Kita yang berhajat pada masjid, pada surau, pada ilmu agama. Maka kita akan beri seluruh pengorbanan dia. Seperti mana kita berhajat untuk anak kita berjaya, kita akan bagi sebaik-baik mungkin pada mereka. Betul ni? Betul kan? Alhamdulillah.